What is your name? My name is Mewanchua Putumi. In which class you study? G1. Ade ni kunjung apa tak si sale. Mentau senam ni kenapa ibun wan wan kong. Lah dikenapa? Tolong kelibang sakawai. Where do you live? Ada sisa-sisa sialan nak kunjung apa tak sisa? Ah, benekong ni lah. Kenapa? Ulang baik benekong, betul senap. Mom, dari sekolah kita hikai ni ke Hindi? Hikai. Ada, tapi tak nang terai. Beda nang kita persiang kelino pada Hindi lah, mom. Tangan kelino betul. Kahajaiga. Shillong khai ga. Kumno? Shillong khai ga. Mutno ba kita? Mustus tau sok ma. Nala shillong. Siapa? Teh benong, bumlong benkong tade. Ngamnet le, betin diru latip. Kena benong benkong. Kena. Wah.